Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita dah sampai dalam episod yang keempat yang membicarakan perihal alam akhirat ataupun mahsyar Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi episod yang sebelum ni kita telah pun bincang. Episod pertama adalah bagaimana keadaan pada mahsyar, bagaimana keadaan manusia dibangkitkan oleh Allah dengan air ma'ul hayat, dibangkitkan kena air itu kepada tulang sulbi, maka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan episod yang kedua yang menceritakan perihal syafaat yang teragung, siapa yang memberi syafaat dan berapa ramai akan terima syafaat daripada syafaat yang teragung. Dan episod yang ketiga adalah yang membicarakan bagaimanakah al-mizan, siapa yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu episod kita pada kali ini adalah macam mana nasib orang yang Islam tapi mereka banyak dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang ahli neraka, Allah telah pun ubah wajah mereka seperti binatang. Ketika mana mereka dibangkitkan dekat pada mahsyar dulu, bila mana air ma'ul hayat kena pada tulang sulbi mereka, lalu mereka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mereka ahli neraka telah pun dirubah wajah mereka oleh Allah kepada wajah binatang. Malunya mereka kepada diri mereka sendiri dan malunya mereka kepada orang-orang yang di sebelah mereka, kerana wajah mereka lain daripada lain. Wajah mereka bukan wajah yang asal, tapi wajah seekor binatang, berupa seekor binatang. Wallahu a'lam binatang apa yang Allah akan datangkan nanti, tapi Nabi bagi tahu wajah mereka akan dirubah seperti binatang. Tersangatlah malu mereka ketika itu. Lalu bila mana telah pun dimulakan hisab, semua menantikan nama mereka dipanggil. Semua menanti masing-masing bila nama mereka nak dipanggil, kerana orang pertama yang akan dipanggil oleh Allah adalah Nabi Nuh alaihi salam. Ingat, bila mana setiap nama dipanggil, semua tertumpu kepada dia. Macam mana nasib dia? Adakah dia syurga? Adakah dia neraka? Kerana bila mana dia, Allah bagi tahu kamu ahli syurga, takut bagaimana diri aku, adakah aku ni ahli neraka ataupun ahli syurga. Dan bila mana diberitahu kamu ni ahli neraka, maka orang yang di belakang melihat, dia pun takut untuk diri mereka. Adakah aku akan turut sama seperti ahli neraka seperti dia ataupun tidak? Masing-masing memikirkan urusan masing-masing. Dan semua makhluk ketika itu akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua makhluk yang mana Allah pernah ciptakan, seperti mana kita tengok manusia dibangkitkan, jin dibangkitkan, Ya'juj wal Ma'juj pun dibangkitkan, Dajjal pun akan dibangkitkan, pun mereka akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Iblis sahaja yang tidak akan disoal oleh Allah. Mereka ni antara golongan yang teratas, golongan VIP yang berada dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu bagaimana pula dengan mereka yang Islam tapi dosa mereka sangatlah banyak? Iqra' kitabak kafa bi nafsikal yawma 'alaika hasiba. Bacalah kitab kamu, kamu saja yang boleh hitung, kamu saja yang boleh hisap diri kamu sendiri. Maka bila mana buku itu diberikan, Iqra' kitabak, buku itu diberikan kepada orang Islam tapi mereka tidak beriman, mereka tengok buku catatan mereka, terkejutnya mereka bila mana mereka tengok setiap perkara yang mereka lakukan di atas dunia dulu dicatat oleh Allah, dicatat oleh para malaikat. Sehingga kan Nabi gambarkan seandainya buku itu, sehingga kan para ulama gambarkan seandainya buku itu diberikan kepada orang bukan Islam, maka orang bukan Islam itu cuba nak melarikan diri, dan mereka akan kata, celakalah, buku jenis apakah ini? Bagaimana mungkin setiap detik, setiap saat yang aku lakukan di dunia dulu ditulis dengan sangat baik. Ingat, catatan itu bukan ditulis setiap sejam, catatan itu bukan ditulis setiap minit, tapi catatan itu ditulis setiap saat. Apa yang kita lakukan, seandainya kita tengah tidur, untuk istirahat, untuk bangkit, untuk kerja, akan dicatat oleh para malaikat. Dan sekiannya apa yang kita buat, semuanya akan ditulis dan dicatat oleh para malaikat. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yarah. Setiap perkara ke arah kebaikan walaupun sebesar zarah, itulah akan dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana kita tengok dalam satu hadis yang lain, yang sebelum ni dalam episod yang kedua, ahli neraka dapat syafaat kerana memberi minum kepada ahli syurga di dunia dulu. Setiap zarah dihitung oleh Allah. Faman ya'mal mithqala zarratin syarran yarah. Setiap dosa yang kita lakukan, meskipun dosa itu sebesar zarah, itu pun akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Meskipun dekat dunia dulu kita sebagai keyboard warrior untuk menghentam orang, kita sebagai yang menyebarkan fitnah, selagi mana fitnah itu berada di media sosial, selagi itulah
kita akan menerima dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma yanfizu min qaulin illa ladaihi ratibun atib. Tidak ada sebarang perkataan, tidak ada sebarang lafaz melainkan kesemuanya akan dicatat oleh ratib dan atib. Malaikat yang mencatat amalan kita, malaikat yang mencatat semua perbuatan kita dekat dunia dulu akan ditulis dalam buku amalan kita masing-masing. Ada dalam satu hadis Nabi SAW yang mana Nabi bagi tahu kepada para sahabat, sesungguhnya pada mahsyar nanti ada mereka adalah muflis. Maka Nabi tanya kepada para sahabat, kamu tahu tak apa itu muflis? Maka sahabat bagi tahu kepada Nabi, sesungguhnya muflis ini mereka ketiada uang, tiada duit langsung ya Rasulullah. Maka Nabi bagi tahu, sesungguhnya mereka yang muflis dekat pada mahsyar nanti ini adalah bila mana berada di dunia dulu mereka menutup aurat, bila mana mereka berada di dunia dulu mereka banyak buat ibadah-ibadah yang lain seperti mana buat haji, umrah, mereka solat, mereka membayar zakat, tuntutan agama syarak mereka buat dengan sangat baik. Akan tetapi di dunia dulu, kata Nabi, mereka ni memfitnah orang, banyak fitnah kepada orang, mengeluarkan kata-kata kesat kepada orang yang menyebabkan mereka tak mampu untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Kerana bila mana nama yang mereka dipanggil, kamu ni banyak fitnah orang, maka mereka kena bayar dengan memberi pahalanya kepada orang yang mereka fitnah. Bila mana pahala yang telah pun habis, kata Nabi, mereka akan menerima dosa daripada orang yang dia fitnah, yang menyebabkan dosa mereka makin banyak dan yang menyebabkan orang itu akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Asalnya orang beriman kepada Allah, wajahnya tidak dirubah oleh Allah, wajahnya seperti wajahnya asal, tapi disebabkan dosanya kepada orang, memfitnah orang, mengkeji orang, mengeluarkan kata-kata kesat kepada orang, menyebabkan dia dimasukkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah mereka yang beriman kepada Allah tapi mereka banyak dosa kepada Allah. Bila mana mereka dimasukkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, dibakar oleh Allah, lalu bila mana sampai dosa yang telah pun habis dibakar oleh Allah, barulah Allah masukkannya dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Cuma tak tahu berapa lama, tak tahu berapa juta tahun kita akan dibakar oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu ketika itulah bila mana orang yang tidak beriman melihat situasi macam tu, orang yang beriman, orang kafir akan bagi tahu, alangkah bagusnya kalau aku dibangkitkan oleh Allah, kalau aku dijadikan oleh Allah iaitu seperti tanah, aku sanggup dipijak-pijak oleh manusia daripada aku menerima azab yang sebegini rupa, sangatlah teruk, sangatlah azab, aku sanggup jadi tanah, kata orang kafir. Maka itu di antara bagaimana nasib orang yang mereka beriman kepada Allah tapi mereka ada dosa kepada Allah dan dosa mereka tak mampu untuk menampung pahalanya, maka dimasukkan mereka dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita ni tidak tergolong dalam golongan ini, kita dijauhkan oleh Allah daripada golongan ini dan kita dimasukkan terus oleh Allah. Kita doa kepada Allah supaya kita dapat syafaat itu, kita yang memberi syafaat itu kepada orang lain juga. InsyaAllah kita sambung dalam episod yang kelima insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.